Hari ini bersama Kak Ika lagi. Tajuk Kak Ika hari ini adalah merapikan geni. Okey. Apa ke orang tengok geni Kak Ika ni? Jom kita tengok macam mana Kak Ika buat. Kak Ika selalu kalau keluar rumah je mesti akan kemaskan sikit kat bahagian kening ni. Okey, supaya dia akan naik kita punya seri. Okey. So bahan yang ataupun barang-barang yang Kak Ika guna adalah seperti ini gel. Gel untuk kening. Okey. Okey. Ni gel ni daripada Colourpop, dia warna bahagian tepi tu bahagian tepi sini dengan bahagian tepi sini. Bahagian depan ni tak payah nak lukis. Just tarik je. Supaya kita nampak lebih natural. Okay? Macam tu. Kiri tu. Kiri ni. Okay. Oh, sebelum tu. Kemaskan dulu bahagian sini. Brush tadi. Bahagian tepi dia, kita ambil kita punya concealer tadi. Okay, saya lebih suka pakai matte concealer daripada Maybelline. Okay, yang ni. Okay, sebab yang ni dia ada brush terus kat atas dia.
brush yang kita ratakan dekat bahagian atas dia. Jadi kita nak pakai brush yang tadi tu. Nampak dia punya kesan tu yang bawah dia ni pun baik yang sikit supaya defect dia. Okay. Barang-barang untuk buat kening ni pun tak berapa lama. Biasalah kanan akan nampak lebih cantik. Anda boleh buat lebih cantik lagi daripada saya. Okay, make sure tangan tu betul-betul dilatih. Bagi tarik, masa tarik tu memang tarik tu. Okay, dan selepas sekarang kita letak ni lipstick pantangan daripada Okay, kalau nak tambah blusher boleh. Oh, bagi-bagi kat sini. Okay, dah tambah lagi kita punya foundation. Okay, kita tambah sikit concealer pada mata. Video kat Ika ni tak adalah untuk yang betul-betul pro. Just guide untuk you guys yang tak nak makeup tebal-tebal, just nak simple, nak pergi kerja cepat. Okay, so boleh letak macam, bolehlah buat macam kat Ika buat tadi eh. Just buat kening sikit and then macam tambah foundation, concealer and then lipstick. Okay, hope korang enjoy dengan video kat Ika ni, dan jangan lupa subscribe dan follow Ika Shah.